Itu dah ibu. Itu tega. Iya sih. Hei, jah, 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 jah. Hei, jah, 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 jah. Bikin aja ayo juga ya. Ayo juga lah, ini cerita asal deh. Siapa kau nak kori lah ni je khusus itu. Hati amak amuni kau ibu ahana itu, kami he amuni kau ibu ahisu, kan? Kami amak sabu guys aja, kami he sabu ahisu iman ropa, kan? Tu mai ibu aku nu kele lagi. Jep buat tu buat eh, hari ahana? No, kau pun di sini. Jep ada khusus kari boleh pula. Kau ni lagi nak.